Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Khaliq. Apa khaliq yang menciptakan, yang menjadikan, yang mengadakan tu khaliq. Ada pebalik kita yang kena mengada ni panggil makhluk. ha, makhluk yang maujud. Khaliq pun yang maujud. Sebab taklah kata setiap yang maujud mesti bertempat. Kalau kata setiap wujud mesti tepat ni tu baik nak natijah kata Allah mesti tepat kerana Allah maujud. Bila susun mantik punya Allahu mawjudul wa kullu mawjudin la budalahu mim minat tahayyud ataupun la, la, la budalahu min minat tahayyud. Ah ha, tebik natijahnya Allah itu la budalahu minat tahayyud. Ah ha, tu tepat salah subin. Kenapa bila bila qadiyah fasidah be nak natijah fasidah. Nah tu kedah dah Nah. Ah, baik. Ini tempat kesilapan ni. Iaitu secara ijmalnya kita intikakan bahawasanya Allah Taala yang maha suci ya. Maha suci daripada sekalian kekurangan, yakni sekalian sifat yang menunjuk ia atas kurangnya Allah Taala apabila bersifat ya Allah Ta'ala dengannya dengan sekalian sifat kekurangan itu juga banyak juga sekalian sifat kekurangan yang tidak meliput tu nak sifat daripada kata sekalian kekurangan sekalian kekurangan yang tidak meliputi akal dia akal sekalian kekurangan malaikat ia jua malaikat ia Allah Ta'ala jua dah lawanan bagi hak wajib bila hak wajib tu banyak tak terhingga lawan apa banyak tak terengoklah. Hak yang wajib ni ialah sifat kesempurnaan bagi Allah. Manakala lawannya segala sifat kekurangan ha, bagi Allah. Setengah daripada sifat kekurangan bagi Allah bertempat berjihad. Karena apa itu? Karena itu lawazi bagi jirim. Ha, lawazim lawazi bagi jisim. Ha, ada tanya apa parak tak jirim jisim tu? Ah ha, tu lawazim dia. bila berjirim mesti bertepat. Tajirin tak sunyi daripada tempat mustahil. Nah, ha, su, tajirin tak sunyi daripada gerak atau diam. Sunyi kedua, mustahil. Jirin, gerak tak, diam tak, mustahil. Jirin, pun gerak dan diam semua sekali, satu yang tiba pun mustahil. Apa? Mesti salah satu. Ada pezat Allah, jirin kah? Tak, bila tak, tak kena mengenal dengan tempat, tak kena mengenal dengan jihad. Rujim sebab dia ada titik. Ha, ema atas, wa ema bawah. Nah, huruf kha juga dia bertitik. Wa ema atas, wa ema bawah. Manakala ha, tak bertitik. Bila tak bertitik, tak ada seku atas bawah. Dah. Ha, ada titik tak? Tak ada titik. Pas tanya lagi, atas ke bawah? Ha mau ni apa? Dia ke? <tukar>. <tuk> kalau tanya jim bertitik ada? Jim ada titik. Tanyalah atas ke bawah, bawah pada huruf ke atas pada huruf. Ha bawah pada huruf. Ha tu tanyanya jim. Manakala kha titik ada? Ada titik pada mujamah. Yang bertitik satu titik. Ha di mana? Di atas Ya. Ha ha muhmalah. Amalah ye hampa kuasa daripada tak titik. Bila tak titik, tanya lagi atas ke bawah. Ah ha, siamu tak faham mah. <laughs> Ini betul lah. Allah ada ke tak ada? Ada. Bukan setiap ada mesti tempat tu tempat silap. Allah ya ada. Ada bersalahan bagi selain baru. Selain makhluk. Sebab apa bersalahan? Kerana makhluk tak sunyi daripada jiring. Bila jiring mesti tempat je. Allah Allah tak suruh dengan bawa tak jiring. Bila tak jiring, tak lebih tepat tak. Itu tu bila tak ada titik, taklah di atas tak, di bawah depan pun taklah, belakang pun tak belakang. Apa, tak. Cari juga titik ha, bawah dah tak ada. Atas dah tak ada, tengok depan pula. Ha, depan ha, tak ada. Belakang ha. Tak duduk dalam tak semuanya. Ha, ha Yang gitu dah jadi silap gitu dah. Ha, ni kata benda lagi ni syubhat. Jangan tak kenal ni. Ha, tempat silap sebahak ni. Ha, baiklah itulah maknanya kita borong apa dia wajib bagi Allah sekalian sifat kamalat dan borongnya mustahil atas Allah sekalian sifat kekurangan sifat naqais ha, itu dia selesai di situ kita langsung pergi sikit lagi tapi langsung pergi pun tak lah nak bertemu tersebut depan hmm. Oh, oi jauh sangat Anu ah, bermula barang yang harus cuba-cuba kita. Nah, hmm. cuba-cuba kita langsung. Kita mudah-mudahan siapa di sana. Tambihani dua penjagaan. Yang pertama penjagaan yang pertama diketahui daripada barang yang telah lalunya. Apa diketahui daripada barang yang telah lalu? Diketahui bahawa kalau kita Arab panggil naif ain lah naif tadi ketahui ulima diketahui daripada barang huraian yang telah lalunya apa dia diketahui bahawa segala sifat yang 20 itu apa 20 itu ada orang yang makrifah dia nak panggil bila itu ada makrifah tu bila makrifah maknanya ada sakut dengan dulu dah tu. Nah, maknanya bahawa segala sifat yang dua puluh itu yakni yang sifat dua puluh yang wajib atas orang mukalah mengetahui dengan tafsir tu. Ha, tu itu. memang sebab makrifah. kata. Ha <laughs> Bahawa segala sifat yang dua puluh itu yakni segala sifat dua puluh ya wajib atas orang mukallah mengetahuinya dengan tafsil ha tu itu ha itu terbahagi ia kepada empat bahagian ini pada istilahnya, istilah ataupun diri perkara dua puluh sifat kita tahu tajalah tafsir tak sunyi daripada empat bahagian ni Nah ha, ini pada istilah cuba kita mengaji nah kita mengaji Uh, huruf-huruf huruf hijaiyah. Kan? Kita tengok ngaji. Huruf hijaiyah. Kita nak bahagi tilik kepada mana? Nah, kalau tilik kepada al alif lam. Terbagi pada huruf syamsiyah. Kepada qamariyah. Dua bahagi je. Kan tilik situ. Dua bahagi je. Kan? Tapi kalau tilik kau ni pula. Tilik kepada. Mana nun yang mati. Ha nasbah nun yang mati nak bertemu dengan huruf hija'iyah ha, Terbagi Ha terbahagi kepada berapa semua? Ada kata lima. ada kata empat. Hak yang kata empat tu dengan ijmal betul idgham tu. Borang situ. Hak yang kata lima tu dengan tafsir betul idgham tu. Bab tu bib lima. Nah. Ada kalanya ikhfa. ada kalanya izha. Ada kalanya apa? iklab ada kalanya idgham. Ha kalau tidak hurai situ pak jelah idgham sudah borang situ. Tapi setengah hurai lagi. Idgham tu terpecah pula. Ada yang ma'al ghunnah serta dengung, ada pula yang bila ghunnah. Ha gitu lima. Kalau kita ha, ijma situ empat. Ha setengah daripada nah. Ha tu pun mengaji bab fiqh. Hadas terbahagi kepada dua je. Tilik pada yang kecil besar. Tapi ada setengah bila? Tiga. Mana tiga? Besar tu dia pecah dua pula. Nasbah dengan hadah kecil besar dia, nasbah dengan haid kecil dia. Hadah pertengahan. Ha oh, ni tu pula dah. Hak besar sekali, haid ni pak Ini cara mengaji. Ya, kalau mudah tak, tak payah lah. Ha, ah, tak payah kan, ah, tak payah lah. Kalau ah, tak buat mudah tu, pak selera tu, selera tu lah. Ha, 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 panggil kata, ha, ha, bihi khairan, yufaqihhu fid din tengoklah hadis bodoh tu siapa siapa yang hendak diikuti oleh Allah akan khairan dan wilil ta'zim wat taqdir ay khairan kathiran khairan aziman yufaqihhu Allah menjadikan dia fiqh al fahmu lima daqah bererti halus pada agama ah ada dia dia halus ah sebab itulah tepat apabila nak keliru mesti kita kena menghalusi Ha, kata jima kena cerma. Ha, jangan kasar. Ha, kena cerma baru selamat. Hmm, nah. Baiklah. Ha, kita nak guna apa nak guna apa belanja apa kena ada jimat kena ada cermat kan ha, tidak jatuh di dalam kemua apa borah ni salah pula israh melebihi pula ha, nanti jatuh dalam bakhir pula ha, itu. kena ada pertengahan tu ha, ni pun begitulah ilmu Napa nak timbul keliru mesti kena ada huraian. Kalau tak keliru straight lah. Ah ha, itu. Baiklah. Itu dia kata dia sifat 20 yakni yang wajib atas kita tahu dengan tafsir itu tadi terbahagi ia kepada empat bahagian. Ini tilik pada diri sifat ni. ah ha, tilik pada pengertian sifat ni. ah ha, tilik pada empat bahagian. Yang pertama, bahagian yang pertamanya sifat nafsiyah yang kita lalu dulu straight dan iaitu sifat nafiyah tu di kalangan 20 hanya satu saja wujud satu saja supaya kita mengaji huruf hijaiyah yang tadi 28 atau 30 tu terbagi pada lima kita ambil satu seperti setengah padanya ikhlas berapa huruf ikhlas satu je ha nah satu je apa huruf banyak? Satu je. Apa? Tilik pada baca macam mana nun mati temu dengan ba. Tilik pada bacaan dia nun ditukarkan mim. Ha panggil iklab. Nah, ditukarkan. Jadi dari segi baca ditukarkan nun akan mim. Bab tu baca mim ba. Ha, tidak min ba salah macam itu dah. <laughs> min ba oi salah tu. Ha, apa kena macam-macam nak? Saya tengok, nun saya kenal, saya kenal. Minu bawah min masa hijau dulu. Minu bawah ni, min. Bawah ni dah min apa. Tak betul ke dia? Betul. Dengan hijau, minu bawah min. Bawah ni dah min apa. Ha, betul lah tu. Tapi bila cara susun baca, dia ada kuindah dia. Ha, ha, maka tu baik pula panggil apa ini. Ha, tak kalau baca, baca. Nun kena tukar, min. Min. Ha, nama dia ikhlak, munasabah dia sesuai dengan makna lurah. Itu istilah saja. Kalau kita nak ingkar macam mana? Mari orang, tak payahlah mengajar. Ha, apa itu? Tak pasal marah kita mengajar juri. Terus juri pun marah. De. Ha, ini betul-betul lah. Tak payahlah sifat nafsiyah, tak payahlah salbiyah. Akidah mungkin tak erti usul. Itu <laughs> kata selalu. Tak erti keadaan ilmu tawhid. Kata -kata. Ha, Maksudnya jangan. tu nak nampak kata, oh. Menunjuk selalu kalau kita kata kita menunjuk kita tak faham. Tak itu tepatnya. Sebab jangan-jangan. Ha, itu -jangan. dinasihatkan kepada kita mengaji. Mengajilah. Dia faham segala-galanya. Nah. Hmm, itu dia. Supaya kita hurai. Kerana kita diwajibkan hurai bila datang kekeliruan. Baik. Ha, bagi dulu. Dalam sifat 20 itu satu saja. Maksud dalam kepanggil sifat nafsiyah iaitu wujud. Wujud. Dan yang keduanya, bahagian yang kedua Panggilnya sifat selbiah Lepas tu kalau mengaji luar lagi Panggil selbiah bermakna insilabiah Mana selbi dengan mana insilab Huraian tak akan okay, semua Nah Maka dalam 20 sifat tu mana Termasuk dia kata selbiah Dan iaitu sifat selbiah tu lima sifat ha, Mana tu? iaitu, badan, badan pada lima sifat Ha, ni tulis ni ha, kalau kita nak tulis, jangan tulis alif, kalau tulis alif silap tu tulis alif di hadapan dah pidam, salah lima arab, pidam. Ha, ya, kadang-kadang orang -kadang, kadang tulis tu, dia tiru rumi, ha, rumi ke rumi dia kena tulis macam mana, pidam tulis macam mana Q I D A M ha tu kidam ha tu pas nak ambil waktu tu main ke lalu, ha? Arak, tak kena lalu Arak gi ke Rumi tak apalah tulis gitu kalau tak bubuh A nak macam mana D ingat M selalu nak macam mana dum kodam kodim <laughs> kena bubuh A baru dam tapi kalau ambil daripada Rumi nak gi ke Arak, jangan bubuh alif qad dal mim cukup kidam Ha, bila berbuat alih, eh di baca gudam. Ah, ha, tu mana zarah tu. Gudam hadapan, warak belakang. ah, ha, silap tu. Lepas tu ada ni hak dia mau nak buat ni, kena jaga, kena pesah dulu dah. Agar tidak silap. Haa. Ah. Tu dia macam ni lah, gudam. Dia berbuat alih. Dan baqa, dia ha, ada hamzah, baqiyah, ya baqa, baqa'an. ah ha, baqa, dan mukhalafatuhu lil hawadith, dan qiyamuhu binafsih dan wahdaniyah boleh tasdik boleh uh, takfif wahdaniyah wahdaniyah boleh ha, maka lima ni panggil sifat salbiah tilik pada makna nanti kita ke di segi makna dia ha, contoh juga sebab tadi ayat ngaji tajwid tadi nah ha, huruf apa dia huruf izha huruf apa izha enam dah ha, huruf halimah tak ada dah Ah, ha, ia juga mak lunah empat. Bila lunah dua, capa enam. <tid> Tidak ada hmm, ha, tak ada Hmm, tu ya. Baik. Haa, tu nak ayat tu, faham kita lah. Kalau kita minat dengan menuju, nak bani Oh, ini istilah ha, sesuai dengan baca begini, sesuai dengan lurah begini, maka ulama ambil lapan ni, letak nama ni, jadi kaedah begini. Ha, nanti kita huraikan sebentar lagi, dari segi munasabah, diletakkan nama itu nama nafsiyah apa munasabahnya dan sifat salbiyah apa munasabahnya ha, nah, kita terus dulu dan yang ketiganya bahagian yang ketiganya panggil sifat maani Ah istilah dia panggil sifat Ma'ani di kalangan 20 tu panggil sifat ma'ani dan iaitu sifat ma'ani tu tujuh sifat daripada 20 tadi tujuh daripada 20 itu mana tu? Bila pada situ Kudrat dan iradat Dan ilmu dan hayat Dia baca sesedih Hayya Yahya Hayatan Wamal Hayatud Dunya Dia, dia baca Hayya Kadang-kadang terjadi lidah Dia tak sedar kan Hayya Yahya Hayatan Apa yang masda Manakala Wamal Hayatud Dunya illa mata'ul wuruha haya dan sama maksudnya samia ismu sam an sam an, maka untuk senangnya kita bebarihkan tengah sama sama ha tetap khimkan kalau tak tak punya sama <laughs> kalau tak tak khimnya punya sama tapi kita tak khim sama supaya dia kata Allah Taala Allah Taala betul lah nah sini Allah Taala Allah Taala ha Allah Ta'ala bukan lo sangat, bukan la sangat lo. Ha, Tengah-tengah lah Allah Ta'ala. Ha, macam kita dah. Hmm, Capu-capu. Dan basar. Ha, tak apa tu tu. Dan kalam. Ha, itu tujuh. Dan yang keempatnya, bahagian yang keempat. Iaitu dipanggil sifat ma'nawiyah. Ha, nah, panggil kata apa ni? Nisbah kepada ma'ani tapi dengan jala ala ghiri qiyas. Kalau dia mengajikan dah. Ha, suara. Kerana dengan kiyah nak kata-kata. Ma'anawiyyah. Ha, gitu hak kiyahnya. Wiyah, tapi tak. Ma'anawiyyah. Ha, yang apa, apa, Dengan menyalahi kiyah faedah. Ha, itu kita kau kira sarah nu. Ha, sifat ma'anawiyyah. Dan iaitu sifat ma'anawiyyah tu tujuh juga. Apa tujuh juga? Seperti ma'anilah Ha, Moga lawazim dia. Dia tujuh. Maka lawazim dia pun yang tujuh yaitu kaunuhu qadirah dan kaunuhu Muridah. Ha, ah sini sepulanya antulis jangan bubuh ya nah ah ha, ada bubuh ya qadirah jadi ada bergoyang qadiran atau ha, bolehlah ha. kena eja tuk jawi tadi syair rumi tu tak boleh kelima arab nak tuk nak tuk je kaunuhu muridan jangan qadirah bila bubuh ya di qadirah walaupun ada juga وهو على كل شيء قدير تا استعمالنا كونه قادرا اوليس الذي خلق السماوات والارض بقادر هذا آه قادر هذا آه كونه قادرا آه. اوليس الذي خلق السماوات والارض بقادر على ان يخلق مثلهم قادر يسفعين Ah khabar khabalesa dengan izadah apa biqadirin ani kaunuhu qadiran ah kaunuhu muridan ani sifa'a daripada arada yuridu iradatan sifa'a muridun ah dan kaunuhu aliman jangan aliman Aa, aliman ya'lam alimul ghaibi wasyahaada ambiyaun tu ah walaupun nama Tuhan tak ada alim dan kaunuhu hayyan ai sifat tadi hayya yahya hayatan sifat dia hayyun hayyun kaunuhu hayyan dan kaunuhu samian uh, itu ni ni sigaknalah wa huwa samiul basid. dan kaunuhu basiran dan kaunuhu mutakalliman ala fa mutakalliman tak ada data ala fa yasarah dalam al-Quran cuma mustaqmi daripada Kalla yukallimu sepatut mukalliman tapi tak isti'amal. Nah, nah, selesai. Jadi kita kembali balik. Dalam sifat 20 tu terbahagi kepada empat dengan ditilik kepada makna-makna bagi sifat. Pengertian sifat. Contohnya, seperti kita kata, apakah munasabah yang dikatakan wujud itu sifat nafsiyah? Semua tadi sifat, tapi dinisbahkan kepada nafsi. Nafsi bermakna zat. Murak dengan zat yang nak mawjud. Ha, banyak kali ay lah. Kalau kita mengajar tak bersegak lah. Ha, maknanya apa nafsi ya? Ay mensubatun ila nafsu. An nafsu bermakna zat. Ya kerana nafsu di segi luar banyak makna pula. Ada nafsu makna dah, Ada nafsu makna diri. Ada nafsu makna rohnya Ha, banyak makna tu. Jadi lanjut kata sifat wujud ini panggil sifat nafsiyah mana dinisbah kepada za nisbah pada nafs nafsi mana apa bermakna za za tu ihtimal za lawannya sifat bukan mora itu za bermakna wujud oh pula ada yang nak pula belaka betul innamal ilmu bita'lu. sesungguhnya so, ilmu dengan berguru Bukan ingat tengok, sedih baca-baca baca tak tahu kek dah tak boleh. Orang lain ni banyak pengen baca, banyak baca, banyak baca tapi ingat istilah-istilah aja. -istilah Kadang tak faham murak tu. Nah, baca kena berguru. Isyarat dalam hadis tu innamal ilmu bitalum. Ha, mesti dah. Hmm. Maka orang yang sudah mahir. Aku tahu dah istilah ilmu ni istilah. Kerana panggil yang sama tapi ilmu ni lain huraian. Ha, nah, dia ngaji tajwid mat, ada mutasi, ada mumpasi. Ha, mengaji pula bab wahdaniyah, kam, ada mutasi, ada mumpasi. Mengaji nahu, dhamir, ada mutasi, ada mumpasi. Ha, haji hadis, ada mutasi, tapi tak panggil mumpasi, tapi maknanya mumpasi je dia guna mungkat. Ha, tu. Nah, Agak tak tak tak, aku tak, tak boleh lah. Kita berguru, kena berguru. Ha, baik. Ha, nah, itu nak jaga dah tu dalam isyarat hadis tu kena berguru tu kita main dengan dia tak berguru ke ah sudahlah baca sendiri tak apalah nak baca dalam ilmu keduniaan pun kita tak guru kadang-kadang kita faham tu silat dengan murak silat dengan kehendak begini kita faham cara lain ha ah, nah ha tu apalagi ilmu agama lebih halus lagi baiklah kita tengok dia wujud dia panggil sifat nafsiyah apakah sebab nasabahnya dinama dia apa dia dipanggil ke sifat nafsiyah Ha, apa makna nafsiyah? ah ha, makna dibasuh kepada nafs. nafsi dengan makna apa? dengan makna zat. zat dengan makna apa pula? takut orang kata zat lawan sifat tu, bukan makna yang tu. zat artinya umum lagi. zat dengan makna mauju yang ada. sebab apa kata begitu? kerana kalau kata zat dengan makna zat hak lawan ni bagi sifat tak masuk sifat ma'ani. Sedangkan kudrak bersifat dengan wujud juga. Zat bersifat dengan wujud. Kudrak pun bersifat dengan wujud. Apa panggil sifat ma'ani dah? Tak panggil ke ma'ani kalau sifat tu bukan, bukan ada. Mana nak panggil sifat ma'ani kena sifat tu wujud dia tu. Sifat yang bahasa ada. Ha, maka kalau gitu, murak dengan zat, zat mana ma'ujud Jadi, panggil sifat nafiyah ni apa? Bahasa kita kata, sifat yang bahasa nak ceritakan diri perkara. Sebab lagu tu panggil sifat nafsiah. Ya. Maka dalam dua puluh wujud yang bahasa nak cerita diri perkara, diri suatu. Tengok kalau dia tanya, Alhamdulillah ada tak rumah? Jawab, ada. Nak jawab, diri Alhamdulillah ada. Bila kata ada, kembali pada diri Alhamdulillah. Ha, kali tu nak tanya pula, eh, motor saya ada tak situ? Ada. Ada ada tu klik pada diri motor tu. Di motor tu ada apa hati? Ha, ada buah-buah ada apa? Ha, klik pada diri benda tu. Ha, dia panggil sifat bahasa nak cerita diri perkara. Ha begitu juga nak cakap. Kudrat ni sifat je bahasa ada ke bahasa sungguh? Bahasa ada. Ha nak kata ada diri sifat tu sendiri. Ha dia kata sifat bahasa kepada nafsu ke bahasa kepada diri suatu. Sama ada diri suatu tu zat ataupun diri suatu tu sifat ma'ana. Asal bab temurak dengan zat dengan kata Sifat sifat nafsiyah ai sifatu mansubatun ila nafs nafsi bi zat zat bi al Ha, nah sama ada maujud tu zatan atau sifatan. Ha istilah dia. dah dia. Maka dalam sifat 20 tu wujud sahaja panggil sifat nafsiyah. Cuba kita tengok hak lain supaya nak perbandingan. Mula di Qidam sampai ke Wahdaniyah. Ha, tengok arti dulu. Arti terjemahan. Qidam artinya sedia. Itu terjemahan baru. Bukan makna dia. Kalau kita mengajar Arab sedia dah. Apa makna Qidam? Wa <muklan Oops> ma'na hu ma'na qidam adamul awwaliyyati li ta'ala. Ha, makna arti Qidam arti sedia. Apa makna sedianya? sedia Allah sebab dia kena alillah gati mudhaf ilah alwuju ay wujuduhu ta'ala alqidam ay qidamuhu ta'ala sedia Allah apa makna sedia Allah tidak ada permulaan tu makna dia tidak ada permulaan jadi perkataan sedia sifat sedia ni pengertian apa pengertian tidak ada permulaan hakerti tidak gitu panggil salb sebab kita kata Si Khalid ada ke tak ada? Khalid mana kita tak kenal ni Khalid banyak. Telah Khalid Mandu itulah. Ah, saya ni tanya Khalid ada ke? Tanya diri Khalid. Khalid mana? Khalid yang mandul tu. Apa makna mandul? Apa makna mandul? Ha? Tidak ada anak. Ah, dia panggil lagi tu, dia panggil sifat selbi. Khalid ada tak? Ah, ha? Tanya ada tak nak tanya diri Khalid. Khalid mana? Khalid Mandu tu lah. Ha, tu. Mandu tu nama bagi tidak ada anak. Maka kita begitu dia panggil Mabuhumu Adamu Syait. Panggil sifat salbiah. Ha, nah, ha, itu istilah dia. Maka kidam arti sedia dengan makna tidak ada permulaan. Ha, itu makna salbiah. Tengok lagi. Baqa kekalnya Allah apa makna kekalnya Allah tidak ada kesudahan ha hati panggil tidak ada tu salbiah lagi bersalahannya Allah bagi setiap makhluk apa makna bersalahan tidak samanya tidak serupanya itu tidak serupa sampai makna salbi je panggil batas sui smula sebab apa tidak serupa dengan makhluk kerana makhluk ini baru Allah tidak suka. Karena makhluk ni berjirih Allah tidak berjirih Karena makhluk ni arat, Allah tidak arat. Dia tu Nah. kalau kata Allah berdepak, lah Kerana berdepak ni sifat bagi baharu. Sifat bagi makhluk. Allah berdepak juga. Pada mana kata tak supah? Ha, <tis> <tis> nah. ha, <nah. tis> kita kata gini. Berdepak, berdepak. Tapi tepak tak supah. Oh, Hanya <tis> nyebut hujung. <tis> nak di awal lagi dah. Ah tu dia tepat silap waham situ Hmm. Ah, baik itu naya kata apa tu panggil masalah salbiyah. Ah, ha, terus pergi kepada qiyamuhu bi Terjemahnya berdirinya Allah dengan sendiri. Apa makna berdiri? Ni tak berhajat pada zak, ah, tak berhajat dia. Tak berkanak pada zak, ah, ataupun ah, tak berkanak mana? Terkaya. Daripada telah tak berkanak pada zak Tu makna dia salbi manakala wahdaniyah artinya asa ada kata asa ada kata esa dah